penyanyi yang popular dengan lagu di penghujungnya. Saya bersila kandidat Ika daripada merupakan finalis room Rancangan Mentor. Thanks, Mat. Hai semua, selamat datang ke Mentor. Okay, apa semua nak ucapkan congratulations to Kua dan Tom Mat. Thank you for your support, so many, and I wish you semoga sukses lah.